Oh no, the other car, the Myvi car. Kena the Myvi car. Ah, jauh jauh, jangan meletup jauh jauh. Ah, blok D, blok D. Kenapa ni? Blok D, blok D. Depan sekolah agama. Jauh ke jauh ni tu. I tell it. Oh, bongong nak hitam. Berapa buah dah tu? Tak tahu ke? Bom buah ni lagi? Itu ada bunyi tu. Ya? Oh, Ustaz, Ustaz tak ada pakai tu kan? Haa. Oh. Mana boleh buat kan? Cik baik kata mama kat luar. Tu? Bawah tu dengan Wira. Oh tu? Haa. Eh? Eh? Kata mama dengan Wira tu? Oh tu, pokok. Kata ayah kat mana kat luar? Hmm.